tak boleh nak tidur lah. Saya rasa saya kena pergi toilet. Macam mana saya nak keluar ni? Yulia dengan Hana ke rumah saya. Saya kena turun kat kaki lah. Sekarang saya kena lalu kat dia orang baik-baik. Tak boleh buat bising. Kadang-kadang lantai ni berbunyi. Nanti dia orang terbangun pula. Sempat dah. Sejuk juga kat dalam ni. Ada lagi salji turun ke malam-malam ni? Saya tak boleh nampak lah. Tak boleh nampak. Saya kena cari tingkat lain lah. Mula-mula turunkan penutup tandas. Kalau tak, Mama mesti marah. Jangan lupa basuh tangan. Sejuknya. Tu ada tingkap. Bolehlah saya tengok keluar. Ada banyaknya salji. Tu salji baru ke lama? Saya pun tak tahulah. Apa tu? Kat luar tu ada binatang yang saya tak pernah tengok lah. Dia sama besar dengan pokok. Saya kena tengok lagi sekali lah. Mungkin saya boleh nampak dari depan. Apa tu? Alamak! Saya terus nampak dia lah. Saya rasa dia nampak saya lah. Habislah. Sekarang dia tahulah saya duduk sini. Memang menakutkan lah. Saya tak pernah nampak macam tu. Saya nak masuk tidur balik lah. Mungkin saya bayangkan je. Saya tak tahu kalau saya boleh tidur balik. Saya kena cuba je lah tidur. Emma, bangunlah. Awak dah lama tidur. Bangunlah. Emma, kalau awak tidur lagi, awak terlepaslah cuti ni. Bangunlah. Lama sangatlah. Saya tahu macam mana saya nak kejutnya. Tepi sikit. Body slam. Saya pernah tengok kat wrestling. Bangunlah. Monster salji. Mama. Monster salji, nama baru untuk saya tu. Saya tak pernah dengar lagi. Sesuailah dengan awak. Kakak pun tak tahulah kenapa dengan dia tu. Emma, Mama dengan Papa kat luar lah. Mama, Yulia dengan Hana kacau saya lah. Saya tengah tidur. Dia orang kejut saya pula. Emma, relaxlah. Tak ada benda jadi pun. Sekarang awak dah bangun. Awak ada mood nak turun dengan Mama tak? Pergi siapkan diri. Lepas ni kita turun bawah. Mama dengar taklah jauh sangat. Kita boleh turun jalan kaki je. Okey, saya harap saya tak jumpa balik monster yang saya nampak tu. Wah, banyak juga benda kat sini. Tak sangka pula Mama. Mama tak tahu pula banyak orang tinggal kat sini. Mama, saya nak pegang tangan Mama je. Tak nak sampai terhilang pula. Baiklah, boleh. Emma, awak nak apa-apa kat kedai tu tak? Gula-gula ke? Saya nak satu bekas kacang. Sedaplah Mama. Emma, berapa kali lagi Mama nak cakap? Kacang tu tak boleh lah. Awak alergik. Awak tak boleh makan. Tapi tak apa. Kita beratur je. Tengok ada apa lagi selain kacang. Awak ada dengar tak? Monster salji tu muncul balik lah. Ya ke? Saya tak tahu pun. Dah bertahun tak menampak dia. Betul ke ni? Selama ni dia bersembunyi kat mana? Betul ke apa yang saya dengar ni? Monster salji dah balik? Mama, apa dia orang cakap ni? Tak tahulah, nanti Mama tanya. Mama rasa dia orang tengah bincang benda lah. Mama tak faham sangat. Tapi pasal monster salji macam tu. Saya rasa kali terakhir monster salji tu ada 5 tahun lepas. Saya tak sangka dia dah muncul balik. Dia berdengkur kuat tau. Boleh jadi runtuhan salji. Bahaya tau. Saya rasa baik kita semua jaga diri. Kalau betul monster salji tu ada balik, kita dah tak selamat kat sini. Saya rasa Yeti tu tak ganas lah kalau betul lah dia ada. Puan duduk sini ke? Puan bercuti je kat sini. Puan ada dengar pasal monster salji tu tak? Monster salji? Taklah, saya baru pertama kali dengar. Kenapa dengan monster salji tu? Betul ke ada monster tu? Ada amaran yang dia boleh sebabkan runtuhan salji. Mama, saya memang nak cerita kat Mama. Saya nampak monster salji tu. Dia besar sangat. Warna biru hijau. Dia ada tumpuk. Gigi dia tajam. Bertanduk lagi. Apa dia? Budak tu nampak monster salji tu kat kampung ni? Yelah, saya nampak. Saya tak tahu apa runtuhan salji tu. Tapi saya betul-betul nampak dia. Dia nampak bahayalah. Oh, tidak. Nanti ada runtuhan salji lah. Kita kena cari monster salji tu. Emma, Mama tak tahu apa yang jadi kat sini. Tapi Mama rasa baik kita balik. Saya pun takutlah dengan monster salji tu. Dia nampak bahayalah. Semua orang, jangan risau. Monster salji tu bukan monster pun. Dia baik sangat. Dia pernah tinggal kat rumah saya lagi. Semua okey je lah. Jangan risau. Semua okey je.